Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okey, kita sambung ya. Eh. Kita punya analisa. Eh. So basically kita sedang berbincang mengenai uh, pasca FOMC, apa yang berlaku di mana FOMC telah mengekalkan ya, eh, kadar polisi dan juga menyatakan bahawa pertumbuhan ekonomi US dijangka lebih perlahan manakala inflasi dijangka akan meningkat. Ya. Eh. Dan FOMC juga mengekalkan unjuran bahawa Uh, potongan Uh, kadar siling akan berlaku tahun ini sebanyak dua kali menjadikan uh, kadar polisi kadar siling kepada 4%. Tetapi bila kita tengok detail dia, uh, apa more FOMC members are looking at siling. Are looking at cuma satu potongan, eh, majority iaitu 9% berbanding dengan uh, lapan, eh, uh, lapan eh, yang nak bawa kepada RM400 um, uh, Jadi There are more FOMC members Yang lebih hawkish ya? uh, to, Itu yang berlaku Tapi semalam sebenarnya uh, Yang lebih besar adalah Yang tak di report Dalam Forex Factory uh, Kalau anda ikut kepada Financial punya news Ni lebih besar sebenarnya Di mana Kongres US telah meluluskan uh, Rang undang-undang eh? uh, Untuk lebih untuk private um, apa, bank dan juga penerbitan lebih banyak stable coin. Yeah. Ini selari dengan dasar ekonomi Presiden Trump. Basically dasar ekonomi Presiden Trump ada tiga. Yang pertama tak limitkan uh, pengeluaran tenaga eh, oleh syarikat-syarikat US. Yang kedua adalah tak ada lagi lah cerita Green Deal. Eh. Uh, dan yang ketiga adalah um, apa? Central bank punya coin. itu ha, adalah tiga yang uh, dasar pes, ekonomi Presiden Trump eh. dan apa yang di apa yang berlaku dekat kongres semalam adalah selari dengan apa yang Trump nak. Okey. Instead of central bank punya uh, currency ke okay, crypto dia nak stable coin. Kenapa? Sebab apabila lebih banyak stablecoin ni diterbitkan okey dia nak supaya lebih banyak eh permintaan kepada US Treasuries. Ha, apa kaitan dia? dia nak wujudkan lebih banyak lagi permintaan selain daripada pegangan kepada US dollar untuk stable coin ni fund-fund ni juga akan memegang kepada lebih banyak UST apa US treasuries ah ha, ni yang dia cuba untuk nak bawa Tak kisah. Memang itulah kerja dia. Bila, kalau anda ada syarikat anda nak untung banyak. Anda tak nak untung sikit. Samalah kita trading. Anda nak untung banyak. Siapa nak untung sikit? Tapi keuntungan kena tengok daripada sudut risiko. Lebih tinggi untung yang anda nak, lebih tinggi risiko yang anda ambil. Jadi untuk balance kan eh benda ni saya daripada pegangan US dollar dalam bentuk US dollar tu sendiri. Okey. Salah satu cara dia adalah dengan dalam aset under management adalah pegangan kepada treasuries. Pemberi hutang. Uh, kena faham, dia tak boleh simply terbitkan uh, ter terbitkan hutang. Uh, dia ada limit itu yang ada dengan debt ceiling, debt ceiling kan. Ha, tapi apa yang sedang berlaku sekarang dan ini yang saya sedang cerita, eh, saya ceritakan sebelum ni. Semasa Biden terlalu banyak eh. Terlalu banyak hutang jangka pendek. Lazimnya anda dengar 10 year punya treasuries. Itu adalah jangka panjang kan? Eh? 10 years, 5 uh, years Uh, ada 30 years tu yang paling panjang lah ya. Eh. Tetapi semasa Biden, banyak diterbitkan yang bertempuh 1 ke 2 tahun. Dan even 3 ke 6 bulan punya uh, apa hutang. Uh, ni yang Trump tengah tanggung kalau nak tahu. <laughs> Trump tengah tanggung nak bayar hutang-hutang ni. Dan dianggarkan bahawa lazimnya sebelum ni kita ada Kerajaan Persatuan punya bajet di mana uh, untuk bayar interest adalah pada kadar 10% daripada belanjawan. Masa Trump ni adalah 30%. Kenapa 30%? Sebab Biden punya kerja. Tu yang tu yang Trump pergi dok jaja US kiri kanan pergi Arab Saudi, pergi untuk cari duit. Faham tak apa yang sedang berlaku? Tu yang kalau anda nak faham apa yang Trump tengah tanggung ya. semasa Biden, semasa Yellen sebagai menteri apa setiausaha perbendaraan banyak diterbitkan hutang jangka pendek. Satu, dua tahun ataupun tiga ke enam bulan. Masalahnya hutang ni dia due. Dia jadi kena bayar Selain daripada bayar interest, dia kena bayar hutang tu sendiri. Faham? Itu <laughs> yang Trump, anda tengok dia cuba untuk dapatkan Apple balik. Dia cuba untuk tarik uh, apa lebih banyak pelaburan ke Sebab dia orang perlu duit untuk bayar hutang ni. Faham apa yang Trump terserang tanggung? Okey. Itu cerita daripada ni. Eh. Jadi, dan kita ada juga semalam di mana apa? Uh, Uh, ECB menyatakan ini adalah masanya untuk euro menyinar. Ya, yeah? kita ada tak tahu kenapa Trump tak nak limit US energy production ni dan juga tak nak green new deal. Dua ni yang bunuh US dollar. Sebab fahamkan US dollar tak disandarkan dengan emas sejak tahun 70-an. Apa yang menyokong dolar adalah transaksi uh, apa jualan minyak dan juga pembayaran minyak mentah dunia hendaklah menggunakan dolar. The moment Libya dulu tak nak, the moment Iraq dulu tak nak, dia serang negara-negara tu selain daripada apa yang Israel nak lah. Uh, tapi cerita dia adalah kepada yes, cerita dia adalah negara-negara ni Contohnya macam Libya, ha, Libya nak wujudkan dinar emas, penggunaan dinar emas. Ha, contohnya kita ada Iraq yang menjual minyak dia tak pakai US dollar, dan ini mengganggu, ini menggu, ini yang menyebabkan uh, petrodolar tu makin tidak mendapat sambutan. Ha, tu yang <tuh> itu yang dia Perubatore, sabitot nak minyak dan juga minyak. Yang kedua tak nak green deal. Green deal ni basically orang tak nak minyak. Sebabnya ada siapa yang bunuh US dollar? Zimbabwe dan bukan uh, kita dan lain-lain jadi tujuan table lebih banyak permintaan faham tak Sunbi reserve status world reserve status US dollar ha, tu yang berlaku semalam tetapi cerita dia anda kena faham US sekarang tak macam US dulu. Okay. Jadi ha, ni kita kaitkan dengan apa yang berlaku sekarang. Ya. Eh. Sebab core dalam Trump punya ni adalah sokongan daripada dia punya ahli-ahli kongres. Ko kepada cerita ni dan kita kaitkan dengan apa yang berlaku konflik Israel dan Iran. Kalau anda nak tahu. Okey. Teras kepada kuasa eksekutif Trump adalah sokongan Kongres. Sebab basically Trump bertindak macam raja sekarang ni. Apa-apa dia sign executive order. Apa-apa Trump sign executive order. Tapi untuk nak declare actual war kepada ni, kepada Iran, dia kena dapatkan sokongan Kongres Masalah dia Apa yang dia janjikan Yang pertama adalah MAGA Tak apa-apa MAGA kan Make America Great Again Dan antara cara untuk ni adalah Pembangunan Infra dalam US sendiri termasuklah education termasuklah kesihatan dan lain-lain itu yang pertama. Yang kedua adalah ha no involvement dalam perang. Dan dia kata dia adalah the biggest uh, peacemaker. Jadi sekiranya dia ni yang market tengah tengok because if Trump pergi declare war ni dia mungkin akan hilang sokongan kongres kena faham anda boleh cerita pasal effect anda boleh cerita sebabnya ada yang lihat bahawa apa yang Trump buat ni akan mendapat sokongan kongres sebabnya uh, uh, ramai daripada anggota-anggota kongres adalah disponsor oleh effect pet ni apa adalah satu pelobi ya uh, yang basically uh, menyokong kepada dasar-dasar uh, negara tu lah the thing is kalau Trump pergi dia akan buat apa yang mitik yang Bush buat apa yang Bush buat uh, Bush Junior ingat tak bila dia serang Iraq Kenapa U.S serang Iraq? Sebab dikatakan Iraq ada Weapon of Mass Destruction. Basically pada waktu Trump ni, kenapa kalau dia nak kalau nak serang uh, apa nak serang Israel? Eh nak serang Israel, nak serang Iran? Sebabnya dikatakan Iran sedang membangunkan nuklear punya capability. yang dia punya dia punya apa dia dia punya intelijen sendiri menyatakan benda ni tak ada. Jadi jadi orang nampak dah berlaku sebelum ni sekiranya Trump melakukan yang sama direct involvement dalam perang. Nah, uh, Sebabnya pahamkan uh, apa yang sponsor dia orang is. Tapi terdapat ahli-ahli Kongres dah mula bersuara mengenai benda ni. Dan dia orang tengah compare apa yang berlaku sekarang sekiranya US direct involved dalam perang dengan apa yang berlaku semasa era Bush Junior. faham? Ha, so kita tengoklah sebabnya sekiranya ini berlaku, dia mungkin akan hilang sokongan kongres dan agenda ekonomi dia mungkin akan terganggu. Itu yang sedang berlaku. Eh. Dia bukannya pasal tekanan daripada Israel, Iran apa semua bukan. Kenapa US dok main tarik tali? Okey, sekejap sokong, sekejap tak sokong, bagi amaran, tapi kita tunggu dulu. Jangan bunuh Ayatollah Ali Khomeini. Sebabnya ini. Faham? Okey. Dengan latar belakang berkenaan, kita ada US dollar yang berada dalam kawasan rintangan dekat H1 sekarang. Okey berada dalam kawasan rintangan sekarang? Yes. Basically untuk dia, basically apa yang dimaksudkan dengan selamatkan dunia kat situ? <laughs> Ayah Pin, Trump nak kekalkan dia punya kuasa. Kalau dia nak kekalkan dia punya kuasa, dia kena kekalkan sokongan kongres dia ahli parti Republican sendiri sebab kalau kita kata selamatkan dunia bagi US punya perspektif adalah selamatkan Israel fahamkan benda tu sebab dunia kalau anda pernah ke ke US so saya belajar dekat sana dulu anda akan terkejut how Bukan setakat, US, bukan setakat US, tapi banyak western countries uh, Yang ignorant Bagi dia, anda tengok eh Bila certain pasukan menang NBA contohnya National Basketball Association punya league Dia kata dia juara dunia Bila baseball Bila menang uh, ice hockey dia kata dia menang juara dunia padahal itu bukan dunia pun itu cuma paling banyak pun ada penglibatan Kanada Kanada dan US tu yang ada satu kali tu dia kata dia menang juara dunia lepas tu salah seorang atlet tanya dia kata juara dunia apa tu dia punya tertutup faham tak? dia orang punya view agak tertutup dan bagi dia kalau kita katakan Timur Tengah dia punya negara kedua US adalah Israel jadi bila kita maksudkan dengan selamatkan dunia kat situ selamatkan oh yes World Wrestling Federation kan world world mananya nampak tak? Nampak tak dia orang punya view? View dia bukan macam kita tengok macam World Cup kan? Ha, World Cup kalau kita tengok macam piala dunia bola kan? Itu ha, baru piala dunia. Di mana sebelum nak menyertai itu ada pusingan kelayakan seluruh dunia. Dan terbagi kepada Oceania, terbagi kepada Asia, terbagi kepada Eropah kan? Dan ada berapa je tempat yang boleh. Bagi dia orang, National League dia orang... Adalah dunia Ha, tu maksud dunia Dan kena faham Dekat timur tengah tu Dekat wilayah Arab tu Bagi dia Israel tu negara kedua Sebabnya ramai penduduk Israel Mempunyai Warga negara US dan juga Eropah Kalau anda nak faham Satu ni orang boleh Contohnya Haa uh, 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 Israel kena serang Dia orang balik negara asal dia sebab dia orang masih memegang warga negara asal dia. Kalau nak faham. <laughs> kalau nak tahu. Ni tanya aku dari mana? Ha. Jangan tak tahu benda tu. Yes. Tapi kita lah yang juga tengok. Okey. Jadi, uh, kita akan lihat eh, kepada pegakan US dollar sekarang sebabnya sekiranya kita dapati uh, US melancarkan uh, direct involvement dalam perang di mana Trump semalam buat pertama kalinya selepas meninggalkan eh, G7 meeting dekat Kanada pada awal minggu ni, pada Isnin uh, pertama kali semalam beliau telah memberikan press uh, bertemu dengan media dan menyatakan bahawa dia dah cukup, enough dia bagi masa dalam seminggu ni. Nah, uh, itu yang China hentam. Ya yeah, ya, yeah, dia bukan center of the world. Sebab itu yang dia ingat. Dengan ke uh, kuasa ketenteraan dan juga kuasa ekonomi. Masalahnya kuasa ekonomi tu dah hilang. Dia bukan lagi world economy number one. Tu yang dia kena faham. Kuasa ketenteraan kita ada baru-baru ni bila berlaku perang dekat uh, India Pakistan eh, uh, France, dia lihat nanti kepada eh uh, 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 apa uh, uh, tenaga ketenteraan eh kuasa ketenteraan apabila jet